Assalamualaikum. Hari ini, kami memulakan kayuhan dari Bohok Temak, melewati Jalan Datuk Ali, melalui jalan kecil tepi sungai untuk menuju ke Kampung Kota Feran. Kota Feran mempunyai sejarah penting bagi Perlis. Lokasi ini pernah menjadi pusat pungutan cukai barangan tertentu yang dibawa melalui Kuala Perlis ke negeri Ligor iaitu ke Siam atau kini Nakhon Sitamarat. Pungutan cukai ini diurus oleh seorang Syah Bandar atau dikenali sebagai Datuk Perlis. Datuk Perlis telah terbunuh semasa serangan Portugis pada tahun 1614 Masihi. Mayatnya disemadikan di tapak perkuburan ini. Terdapat juga sebuah makam lama yang dibuat binaan kepuk daripada konkrit. Mengikut catatan sejarah, ia adalah milik Datuk Awang atau Tok Weng, seorang Panglima Sultan Kedah di Kota Kuala Perlis. Tok Weng juga dikatakan mati terbunuh di Kota Kuala Perlis ketika Portugis menyerang dan memusnahkan kota itu. Kami meneruskan perjalanan melalui jalan kampung untuk menuju ke satu lokasi yang sedang viral iaitu di Kampung Pangpau. Di hujung kampung di tengah sawah, kelihatan sebuah kapal terbang lama jenis Fokker 50 yang sedang dalam peringkat ubah suai. Kapal terbang sepanjang lebih kurang 25 meter yang dibawa dari KLIA pada 20 April lalu. Kabarnya, bakal dijadikan sebagai kek di sini. Meneruskan perjalanan, menelusuri jalan yang seiring dengan Sungai Perlis hingga ke Taman Sakura dan bersarapan di kedai berhampiran. Sambung kayuhan melalui jalan kampung, menikmati panorama berlatar bukit
dan bendang yang dalam persediaan untuk dibajak bagi penanaman padi musim kedua. Menyeberang sungai dengan melalui jambatan biru dan mengikuti denai pejalan kaki hingga ke Keloteng Market JPS.